selamat sejahtera kepada semua ibu bapa, penjaga murid-murid prasekolah sesi 2000-2001. Okey, salam perkenalan semua daripada cikgu kepada murid-murid yang baru dan juga murid-murid yang lama daripada tahun lepas. Okey, cikgu akan memperkenalkan diri cikgu. Nama penuh cikgu Puan Nur Rahila binti Rehat. Kamu semua boleh panggil cikgu Ella. Okey, cikgu berkelulusan ijazah sarjana muda pendidikan awal kanak-kanak di Universiti Malaya. Okey, di sini cikgu akan terangkan sedikit terbanyak tentang kurikulum pendidikan di sekolah. Okey, terdapat 6 modul utama, iaitu yang pertama komunikasi, yang kedua kerohanian, sikap dan nilai, yang ketiga kemanusiaan, yang keempat keterampilan diri, yang kelima fizikal dan estetika, dan yang terakhir sains dan teknologi. Terdapat juga modul yang akan diperkenalkan juga, iaitu yang pertama modul CEFR bahasa Inggeris, modul Civic, modul pengurusan sistem pepejar dan 3R, dan yang terkini adalah pendidikan keselamatan jalan raya. Okey, cikgu harap kamu semua sentiasa menjaga diri di rumah, walaupun berada di rumah. InsyaAllah kita akan berjumpa secara bersemuka apabila dibenarkan kelak. Okey, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.